Alhamdulillah, alhamdulillah. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan nikmat taufik hidayah Allah kita dipertemukan semula untuk kuliah tafsir sambungan tafsir surah At-Taghabun. Surah At-Taghabun, surah yang ke-64 daripada juzuk yang ke-28. Malam ini sambungan kan, ayat yang ke 6. InsyaAllah pada malam ini kita sambung tafsir surah At-Taghabun bermula daripada ayat yang ke-6. Dzalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Dzalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Faqalu abasharun yahdunana. Fakafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Yawma yajma'ukum liyawmil jam'. Dzalika yaumut taghabun. Wa man yu'min billahi wa ya'mal shalihan yukaffiru 'anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Dzalikal fawzul 'azim. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ini insyaallah kita sambung tafsir surah At-Taghabun, surah hari diperlihatkan
memperlihatkan segala kesalahan kejahatan manusia, maksud at-taghabun, seperti mana yang kita jelaskan pada minggu yang sebelum ini. Kemudian pada malam ini kita tengok ayat yang ke-6. Dzalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Sebelum kita baca tafsir ayat yang ke-6, kita tengok ayat yang ke-5 dulu sikit, sebab dia ada kaitan dengan ayat yang ke-5. Alam ya'tikum naba'ul ladzina kafaru min qabl. Allah Subhanahu wa taala menyebut, apakah belum sampai kepada kamu wahai orang-orang kafir Quraisy, naba'ul ladzina kafaru, tentang berita orang-orang kafir yang sebelum kamu. Wahai orang-orang kafir Quraisy, apakah belum sampai kepada kamu berita tentang orang-orang kafir sebelum kamu? Hei orang kafir, tak sampai lagi kau berita tentang orang kafir sebelum kamu? Begitu. Allah Subhanahu wa taala khitab kepada orang kafir, wahai orang kafir, apakah belum sampai berita tentang orang kafir terhadap rasul-rasul sebelum daripada kamu? Maknanya orang yang kafir kepada Nabi Allah Nuh alaihi salam, orang yang kafir kepada Nabi Saleh, iaitu kaum 'Ad, kaum Thamud dan sebagainya, min qablu, yang sebelum datang daripada kamu, fadzaqu wabala amrihim, dan maka sesungguhnya mereka telah merasai akibat buruk daripada perbuatan mereka sendiri. Di dunia mereka dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai azab, walahum adzabun alim, dan di akhirat pula bagi mereka azab yang pedih, dibakar di dalam neraka jahanam. Kemudian kenapa Allah sebut begitu? Dzalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Perkara tersebut berlaku kerana sesungguhnya mereka ketika datang kepada mereka orang-orang kafir itu, Allah merasakan akibat buruk kejahatan mereka itu di dunia dengan dihujani bala daripada Allah Subhanahu taala, kemudian di hari akhirat dimasukkan ke dalam neraka. Allah buat begitu kepada orang-orang kafir sebagai petunjuk kepada manusia yang selepas daripada mereka. Tapi oleh kerana orang kafir tidak mendapat juga petunjuk daripada apa yang Allah lakukan terhadap orang yang kufur kepada kenabian dan hari kebangkitan sebelum daripada mereka, maka mereka tidak dapat manfaat. Sebab itulah Allah kata, dzalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Perkara tersebut berlaku kerana ketika datang kepada mereka rasul-rasul mereka, masing-masing umat Allah datangkan kepada umat masing-masing setiap orang rasul bil bayyinat, dengan bukti-bukti, dengan keterangan-keterangan, dengan hujah-hujah, dengan dalil-dalil yang cukup jelas menunjukkan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala dan menunjukkan kenabian dan risalah yang dibawa oleh rasul masing-masing. Oleh kerana mereka mendustakan juga, maka Allah datangkan azab kepada mereka. Faqalu, lalu mereka mengatakan, bila datangnya rasul kepada mereka, mereka berkata, abasyarun yahdunana, apakah manusia yang memberi petunjuk kepada kami? Heran dia. Orang kafir ni pelik, dia kata, manusia juga kau yang bagi petunjuk kepada kami. Seakan-akan dia mahu malaikat yang bagi petunjuk kepada mereka. Dia nak Nabi ini bukan dari kalangan manusia. Jadi dia pelik, manusia, aku manusia, dia manusia juga, dia nak bagi petunjuk kepada aku. Ini orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat kelima yang kita bincang sebelum ini, alam ya'tikum naba'u alladzina kafaru. Ayat ini menunjukkan kufurnya manusia kepada uluhiyah, ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat yang ke-6, faqalu, mereka berkata, abasyarun yahdunana, apakah manusia, apakah patut manusia yang memberi petunjuk kepada kami? Manusia juga nak ajar kami? Mustahil. Ini menunjukkan mereka mendustai,
mereka sebut dengan kalimah hairan, tapi dalam masa yang sama mereka mendustai Rasul, mereka mengingkari Rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala pada mereka. Jadi perkataan alladzina kafaru menunjukkan mereka ingkar kepada ketuhanan Allah Subhanahu wa taala yang terdapat dalam ayat yang kelima. Abasyaru yahdunana, adakah patut manusia yang memberi hidayah kepada kami? Itu menunjukkan keingkaran mereka kepada nubuwah ataupun kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kedua. Fakafaru wa tawallau, lalu mereka kufur, mereka ingkar. Bila mereka tidak percaya kepada Nabi, mereka buat-buat takjub, buat-buat hairan. Sebenarnya mereka mengingkari Rasul itu dari kalangan manusia. Mereka tak mahu. Bila mereka mengingkari Rasul, maka mereka juga mengingkari apa yang dibawa oleh Rasul. Fakafaru, lalu mereka ingkar. Nabi kata Allah Maha Berkuasa pun mereka tidak percaya. Nabi suruh ikut ajaran Nabi pun mereka tak percaya, atas alasan abasyaru yahdunana, apakah patut manusia yang memberi hidayah kepada kami. Fakafaru, lalu menyebabkan mereka ingkar. Mereka tidak mahu terima, tak percaya apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk juga tidak percaya kepada hari kebangkitan. Mereka tidak percaya kepada hari kebangkitan, menyebabkan mereka tidak percaya kepada adanya perhitungan, adanya pembalasan, adanya hisab, adanya mizan, adanya sirat, adanya syurga dan juga adanya neraka. Jadi mereka kufur kepada Allah, kufur kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka tidak percaya kepada hari kebangkitan. Beberapa ayat ini Allah cerita kepada kita tentang keingkaran kaum kafir Quraisy kepada ketuhanan pertama, yang kedua kerasulan, yang ketiga ayat yang ketujuh ini mereka ingkar kepada hari kebangkitan. Dua perkara telah kita bincang. Wa tawallau, lalu mereka berpaling daripada apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wastamnallah, sedangkan Allah tidak pun berhajat langsung pada mereka. Kalau mereka beriman kepada Allah, mengakui kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, percaya kepada hari kebangkitan, Allah langsung tidak memberi manfaat kepada Allah SWT sedikit pun. Kalau mereka kufur pun Allah tidak mendapat manfaat. Apa yang mereka dapat untuk manfaat diri mereka sendiri. Kerana kemuliaan Allah tidak berkurang dengan sebab manusia tidak menyembah Allah. Kemuliaan Allah tidak bertambah dengan sebab ramainya ataupun bertambahnya manusia menyembah Allah SWT. Kemuliaan Allah tetap mulia, tidak ada hina bagi Allah SWT. Wastamnallah, Allah tak berhajat pun kepada mereka untuk beriman, tapi Allah perintahkan sebab mereka ini hamba Allah SWT. Bila mereka ikut apa yang diperintahkan oleh Allah SWT, mereka yang akan dapat manfaat. Allah tidak berhajat langsung kepada mereka. Wallahu ghaniyyun hamid, dan Allah Maha Kaya, tidak berhajat kepada mereka dan Maha terpuji sepanjang masa. Sama ada mereka sembah Allah, Allah tetap terpuji. Mereka tidak menyembah Allah pun, Allah juga tetap terpuji. Seperti mana yang Allah sebut di dalam awal surah, iaitu yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, bertasbih kepada Allah apa yang berada di langit dan apa yang berada di bumi, dan bagi Allah apa yang ada, dan bagi Allah segala pemerintahan, dan bagi Allah segala puji. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kamu manusia. Manusia, Allah yang ciptakan kamu. Macam mana Allah berhajat kepada kamu, dan Allah berhajat kepada keimanan yang ada pada diri kamu. Allah tidak berhajat langsung. Bukan kamu saja Allah cipta. Dalam ayat yang awal-awal, khalaqas samawati wal ardh, Allah cipta langit, Allah juga cipta bumi. Allah menciptakan manusia, dan Allah menjadikan manusia itu sebaik-baik kejadian. Dan di kalangan manusia ada yang Allah ciptakan, ada yang kafir kepada Allah SWT, ada juga yang beriman. Walaupun manusia beriman, Allah tidak berhajat kepada iman yang ada pada manusia, tapi ini adalah semata-mata perintah Allah yang perlu ditaati oleh hamba Allah Subhanahu wa taala. Za'amal ladzina kafaru,
kita menterjemahkan, menyangka ataupun berkata ataupun mereka berpendapat. Dan yang lebih tepat lagi, za'amal ladzina kafaru, orang-orang kafir mendakwa. Ini dakwaan mereka, seolah-olah dakwaan ini adalah benar, sedangkan itu merupakan dakwaan semata-mata. Orang kafir mereka mendakwa mereka tahu, sedangkan apa yang mereka tahu itu ataupun apa yang berlaku itu adalah tidak sama dengan apa yang mereka dakwakan. Mereka tahu apa yang mereka cerita dan yang berlaku tidak sama. Macam mana mereka mendakwa, mereka tahu. Za'amal ladzina kafaru an la yub'atsu, orang-orang kafir mereka mendakwa mereka langsung tidak akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alla yub'atsu, bahawa mereka sekali-kali tidak dibangkitkan. Maknanya mereka tidak beriman. Ayat yang kelima, alladzina kafaru, mereka kufur tentang uluhiyah Allah. Abasyaru yahdunana, ayat yang ke-6, mereka mengingkari kenabian Rasulullah. Dan ayat yang ke-7, alla yub'atsu, mereka mengingkari hari kebangkitan. Jadi lengkap sudah keingkaran mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Za'amal ladzina kafaru an la yub'atsu, orang-orang kafir mendakwa sesungguhnya mereka sekali-kali tidak akan dibangkitkan. Di sini apa jawaban Allah Subhanahu wa taala? Qul, kau bagi tahu kepada mereka wahai Muhammad, katakanlah wahai Muhammad, bala, bahkan mereka pasti dibangkitkan. Bala, bahkan mereka pasti dibangkitkan. Wa rabbi, demi Tuhanku, demi Allah ataupun demi Tuhanku, Allah perintahkan kepada Nabi, pasti kamu dibangkitkan. La tub'atsunna, pasti akan dibangkitkan. Tsumma, dibangkitkan di satu tempat yang mana satu saja. Semua manusia, semua jin, semua makhluk Allah Subhanahu wa taala dibangkitkan di padang mahsyar pada hari kiamat besok. Jadi semua manusia akan dibangkitkan di sana. La thumma la tunabbi'unna bima 'amiltum, kemudian akan dikhabarkan kepada mereka apa yang mereka telah lakukan. Di dunia ini mereka sembah apa, maka pada hari akhirat nanti akan dibagi tahu kepada mereka sembahan-sembahan mereka, akan dibongkarkan apa yang mereka lakukan di atas muka bumi ini. Wa dzalika 'ala Allah yasir, benda itu merupakan perkara yang cukup senang bagi Allah Subhanahu wa taala. Manusia sudah ada, Allah matikan manusia, kemudian nak menghidupkan semula. Dari sudut teorinya lebih senang daripada yang tidak pernah ada diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu bagi manusia, tapi bagi Allah Subhanahu wa taala dua-dua itu mudah. Allah sebut kun, maka jadilah. Bagi kita, bila tidak ada sesuatu itu pada permulaannya untuk kita jadikan, untuk kita bentuk, untuk kita wujudkan, lagi susah berbanding apa yang sudah ada diwujudkan semula. Jadi lebih senang sikit. Kalau benda belum ada nak wujudkan, lagi susah. Jadi Allah bagi tahu, wa dzalika 'ala Allah yasir, perkara tersebut bagi Allah terlalu senang. Jadi di dalam beberapa ayat ini Allah Subhanahu wa taala nak cerita kepada kita tentang keingkaran golongan-golongan musyrikin. Allah bagi contoh kaum-kaum dulu telah dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana mereka mengingkari kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kerana mereka mengkufuri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keadaan manusia yang berlaku pada hari ini lebih kurang sama. Kita tahu bahawa Nabi sudah tidak ada. Nabi yang terakhir pun sudah tidak ada, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila manusia diajak untuk mengikuti para alim ulama, apa kata manusia? Ulama sejawat, sama macam aku juga. Aku manusia, dia manusia juga. Dia juga buat salah, aku buat salah. Dia tak tahu beza alim ulama ini pewaris Nabi. Dia tak tahu dia itu siapa. Kita ini jahil, mereka itu alim. Orang alim diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dihormati, diikuti setelah tidak adanya para nabi. Tapi sama,
Manusia cakap apa dia? Wih, dia manusia juga, dia pun salah. Kalau dia salah sebagai alim ulama, kita sebagai juhala macam mana? Orang yang alim ulama diiktiraf oleh Allah Subhanahu Wa Taala pun kita sebut dia salah. Kita yang Allah tidak iktiraf, kita yang jahil ini jauh daripada agama. Dia yang alim itu dekat dengan agama. Allah perintahkan supaya muliakan alim ulama. Tapi kita cakap, sebahagian daripada kita cakap dia pun sama, buat salah juga, tidak masuk. Memang semua tahu alim ulama tidak masuk, tapi alim ulama adalah berada di bawah para nabi. Kita orang biasa ini jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita kena berpetunjuk dengan petunjuk alim ulama. Alasan yang sama. Orang kafir musyrikin kata, abasyarun yahdunana, apakah manusia yang akan bagi petunjuk kepada kami? Dia mengingkari kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manusia pada hari ini mengingkari kealiman alim ulama. Oi, sama juga? Tak sama. Tidak sama. Allah bagi tahu sudah. Tidak sama orang yang beriman dengan orang kafir. Orang yang tahu dengan orang yang tidak tahu. Tidak sama gelap dengan cerah. Begitulah alim ulama macam cerah, bercahaya, kita ini macam gelap, zuluman. Tak sama. Jadi dalam beberapa ayat ini, itulah intisari daripada ayat 5, 6 dan juga 7. Masuk kita kepada ayat yang ke-8. Ayat yang ke-8 ini Allah SWT minta manusia supaya beriman dan berwaspada daripada huru-hara yang berlaku pada hari kiamat. Ayat yang ke-8 hingga ayat yang ke-10. Allah menyebut fa'aminu billahi wa rasulih, maka berimanlah kamu kepada Allah dan kepada Rasulnya dengan keimanan yang sempurna. Beriman kepada Rasulnya yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad. Ini khitab untuk kafir Quraisy. Wa rasulihi, dan Rasulnya, wan nur, dan cahaya yaitu Al-Quran. Di sini disebut sebagai cahaya, itu adalah Al-Quran. Maka berimanlah kamu semua terhadap Allah dan Rasulnya serta cahaya yaitu Al-Quran, alladzi anzalna, yang kami telah turunkan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu bima ta'maluna khabir, dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu perbuat. Sama ada kamu betul-betul beriman kepada Allah dengan hati kamu, dengan panca indera kamu, dengan tubuh badan kamu, ataupun luaran sahaja kamu beriman, hati kamu tidak beriman pun Allah tetap tahu juga. Kamu beriman kepada Allah, kamu mengkufuri Rasulnya, Allah tahu juga. Kamu beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, tapi tidak beriman dengan kitab Al-Quran pun Allah Subhanahu wa Ta'ala tahu juga. Justru berimanlah dengan keimanan yang sempurna. Berimanlah kamu semua dengan Allah dan Rasulnya serta Al-Quran yang kami turunkan. Wallahu bima ta'maluna khabir, dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu lakukan, beriman ataupun tidak. Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, hari Allah Subhanahu wa Ta'ala menghimpunkan kamu liyaumil jam'i, untuk hari perhimpunan, untuk hari hisab, ataupun ingatlah kamu hari Allah menghimpunkan kamu pada hari perhimpunan. Di mana? Di padang mahsyar. Dzalika yaumut taghabun, hari tersebut adalah hari kesalahan manusia dinampakkan, ataupun pada hari tersebut, hari yang Allah kumpulkan manusia, dinampakkan segala kesalahan manusia, yaitu di pada mahsyar besok. Yaumul Jam'i disebut hari perhimpunan, itu adalah hari kiamat, yang mana Allah sebut hari kiamat itu hari perhimpunan, hari perkumpulan, kerana pada hari itu Allah mengumpulkan semua makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk para malaikat, termasuk
termasuk jin, termasuk manusia, dan di situ juga manusia akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana kita dihisab? Pada mahsyar. Dan hari itu dinamakan sebagai hari Yaumut Taghabun. Hari dinampakkan segala kesalahan manusia. Jadi manusia tidak boleh tabuk-tabuk, tak boleh sembunyi-sembunyi kesalahan yang mereka lakukan di dunia. Mereka sebut dengan mulut mereka beriman, hati tidak beriman pun akan ditayangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka beriman kepada Allah, mereka tak beriman kepada Rasulullah. Mereka beriman kepada Rasulullah tapi tidak beriman kepada Al-Quran pun sama juga, Allah tetap tahu. Wa man yu'min billah. Selepas itu Allah cerita pula ayat yang ke-8 Allah mengajak manusia beriman. Ayat yang ke-9 Allah ceritakan tentang keadaan manusia yang beriman. Dan sesiapa yang beriman kepada Allah dan beramal soleh, yukaffir anhu sayyi'atih, Allah menghapuskan kesalahannya. Siapa beriman kepada Allah dan beramal soleh, dia sebelum dikafir. Wa man yu'min, dan sesiapa yang akan beriman. Fi'il mudhari di situ kan. Wa man yu'min, amana yu'min. Wa man yu'min, siapa-siapa di kalangan orang kafir yang dia bila dia beriman, maknanya sekarang tak beriman lagi. Kalau dia beriman, maknanya kalau dia akan beriman, Allah akan hapus, dia beramal soleh, Allah akan hapuskan kejahatan daripada dirinya. Maknanya orang-orang kafir bila dia masuk Islam, berdasarkan ayat ini, kekafiran yang ada pada dirinya sebelum ini dihapuskan kesalahannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang tinggal hanyalah kebaikan. Sebab itu ulama-ulama fiqh menyebut bila orang bukan Islam masuk Islam, kebaikan dia masih ada. Kebaikan dia semasa kafir masih lagi ada. Tapi kejahatan dia semasa kafir sudah pun dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya berdasarkan ayat ini. Wa may yu'min billah, dan sesiapa yang beriman ataupun akan beriman kepada Allah dan beramal soleh, dihapuskan kejahatan-kejahatannya ataupun dihapuskan segala kejahatan daripada dirinya. Wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar, dan dimasukkannya ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Nak menunjukkan iman. Khalidina fiha abada, mereka kekal di dalamnya untuk selama-lamanya. Siapa beriman, siapa beramal soleh, bila layak masuk syurga, dimasukkan ke dalam syurga oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam syurga penuh nikmat. Bukan mereka akan mati lagi, mereka kekal. Kita masuk syurga, insya-Allah kita masuk syurga, kita kekal di dalam syurga, tidak akan berpindah selama-lamanya dan tidak ada mati lagi. Zalika, perkara tersebut, apa dia? Beriman kepada Allah, beramal soleh. Bila Allah sudah hapuskan kejahatan, bila Allah sudah masukkan ke dalam syurga yang penuh dengan nikmat, 2, 3, 4 perkara tersebut, zalika, yang demikian itu, al-fawzul azim, itulah kejayaan yang paling besar bagi manusia. Kejayaan apa? Kejayaan dengan sebab mereka beriman. Kejayaan dengan sebab mereka beramal soleh selepas beriman. Walaupun mereka sebelum ini kafir dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi bila mereka beriman, beramal soleh, semua kesalahan mereka yang lepas-lepas diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betapa pemurahnya Allah Subhanahu wa taala dan betapa pengampunnya Allah, mengampunkan segala dosa manusia. Ini pemurahnya Allah. Bila masuk syurga, kekal dalam syurga. 3-4 perkara ini, dzalikal fawzul azim, itulah perkara yang memang betul-betul menjadi satu keberuntungan bagi manusia yang beriman. Bila masuk syurga, tuan-tuan, ini satu nikmat. Nabi SAW menyebut, ma min 'abdin yadkhulul jannah, tidak ada seseorang manusia yang masuk syurga illa uriya maq'aduhu minan nar, kecuali Allah akan memperlihatkan tempat dia dalam neraka. Tidak ada yang masuk syurga kecuali bila masuk syurga tu Allah memperlihatkan tempat dia dalam neraka. Lau asa'a, tempat dia dalam neraka, adakah dia masuk neraka? Tidak. Dia dah masuk syurga, tapi Allah memperlihatkan tempat dia dalam neraka. Lau asa'a,
liyazdada syukra, supaya dia bertambah syukur. Alhamdulillahnya aku boleh masuk syurga juga. Kalau aku masuk neraka beginilah tempat aku, ini di sini. Allah memperlihatkan supaya kita bertambah syukur. Ahli syurga tadi bertambah syukur. Wa ma min 'abdin yadkhulun nar, dan tidak adalah seseorang hamba itu yang masuk neraka illa uriya maq'aduhu minal jannah, kecuali akan diperlihatkan tempatnya di dalam syurga. Lau ahsana, kalaulah dia berbuat baik. Liyazdada hasratan, apa tujuannya? Supaya dia bertambah menyesal. Azab bagi ahli neraka. Dia sudah masuk neraka, sedang diazab, kemudian diperlihatkan, nah ini tempat mau disediakan penuh nikmat dalam syurga. Seandainya kamu buat baik, seandainya kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa tujuannya? Supaya mereka bertambah, menyesalnya aku kalau aku beriman dulu. Tapi tidak ada sudah peluang untuk dikembalikan ke dunia. Ini Nabi SAW beritahu, setiap manusia yang masuk syurga diperlihatkan tempatnya di dalam neraka kalau dia melakukan kejahatan. Tujuannya supaya dia bertambah syukur. Setiap manusia yang masuk neraka diperlihatkan tempatnya di dalam syurga kalau dia buat baik. Apa tujuannya? Supaya dia bertambah menyesal. Walaupun penyesalan itu tidak berguna lagi pada hari akhirat. Ini sebagai azab bagi ahli neraka dan sebagai nikmat bagi ahli syurga. Kita kan kalau kita aksiden contohnya, kita aksiden yang memang tahu betul-betul, wal'iyadzubillah, kita minta jauhlah daripada Allah SWT. Kereta hancur lebur, kita, Allah selamatkan kita daripada kematian. Macam mana perasaan syukurnya kita tengok kepada kereta tu, ya Allah, kalau akulah jadi macam kereta ini, tak ada sudah aku ni. Tengok kepada gaung yang jatuh kereta kita tu, ya Allah, memang meninggal bagi sudah aku ni kalau tengok begini, keretanya begini, gaungnya, dalamnya begini. Kita bertambah syukur kan? Kalau tengok kepada kebinasaan yang berlaku sebelum ini, tapi kita selamat. Sama juga orang masuk syurga pun, bila tengok neraka, ini tempat kau, kalau kau tak beriman dulu, bersyukurnya kita. Tapi kalau kita duduk dalam azab, bila diperlihatkan nikmat, kita menyesalnya. Tengok kita, kalau kita belajar tak bersyukur, kawan-kawan kita belajar bersyukur, dia ada rezeki masing-masing, kerja bagus-bagus. Kita kerja sendiri, ada rezeki sikit, alhamdulillah. Tak ada rezeki pun alhamdulillah juga. Itu soal rezeki daripada Allah SWT. Tapi kita terasa, kalau aku belajar bersungguh-sungguh, macam begini juga aku dulu. Dia rasa macam menyesal kan? Tak boleh ke masuk sekolah balik? Tak boleh dah, umur 70 sudah. Macam mana masuk sekolah? Jadi bertambah penyesalan. Sama juga ahli syurga dan ahli neraka. Jadi Allah SWT sebut khalidina fiha abada, mereka kekal di dalamnya untuk selama-lamanya. Dzalikal fawzul azim, itu adalah kejayaan yang besar. Bagi yang masuk syurga, mereka penuh bersyukur, walaupun ditunjukkan tempatnya di dalam neraka, lagi bertambah bersyukurannya, dan itu merupakan satu kejayaan yang besar. Tapi bagi ahli neraka, itu merupakan satu kerugian yang besar. Allah bagi tahu ayat yang ke-9 ini, halus su'ada, keadaan manusia yang berbahagia. Kemudian ayat yang ke-10 Allah terangkan halul asqiya, keadaan manusia yang menderita. Macam mana? Walladzina kafaru, dan orang-orang yang kufur, tidak percaya, tidak beriman. Wa man yu'min billah, ayat ke-9, dan sesiapa yang beriman kepada Allah. Orang yang beriman, orang yang su'ada, bahagia. Walladzina kafaru, dan orang-orang yang kafir, al-asqiya, mereka itu orang yang sengsara ataupun derita. Dan orang-orang yang kufur kepada Allah SWT, wa kadzabu bi ayatina, dan mereka mendustakan ayat-ayat kami, yaitu ayat-ayat Al-Quran ataupun tanda-tanda kekuasaan Allah yang terdapat pada langit, pada bumi, pada bulan bintang dan segala makhluk ciptaan Allah SWT.
mereka dustakan, ulaika ashabun nar, mereka itu adalah ahli neraka. Jadi kalau ahli neraka begitulah sifatnya, khalidina fiha, sama sifat dengan orang beriman juga. Bila berada dalam neraka sama sifatnya, apa dia? Nikmat dengan nikmah tidak sama, bahagia dan derita tidak sama. Yang samanya apa dia? Sama-sama kekal, khalidina fiha. Dalam syurga pun kekal, dalam neraka pun kekal, tapi jauh beza. Khalidina fiha wa bi'sal masir, dan neraka itu adalah seburuk-buruk tempat kembali manusia. Nauzubillahi min dzalik. Jadi ayat yang ke-8, ke-9 dan juga ke-10 secara rumusannya Allah minta supaya orang kafir beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bila mereka beriman Allah bagi ganjaran nikmat, beberapa nikmat yang menyebabkan mereka berjaya dengan kejayaan yang tidak ada tolak bandingnya. Tapi bila mereka tidak beriman, mereka sengsara. Bahagia itu adalah selama-lamanya, sengsara itu juga adalah selama-lamanya. Jadi pilihlah di antara dua apa yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau manusia beriman pun Allah tidak untung, manusia yang untung. Kalau orang kafir beriman pun Allah juga tidak untung. Kalau mereka tidak beriman pun Allah juga tidak rugi. Mereka yang rugi. Jadi sekadar itu saja untuk malam ini, sampai ayat yang ke-10. Surah ini ada lagi berapa ayat lagi? Banyak lagi kan? 18 ke semua. 18 ayat, ada lagi 8 ayat. Jadi aku qouli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.